Allah, letih suara ini. Tadi nyapu-nyapu dah. Nyipet dah. Lapai suara. Makin mata. Oh, ni seku. Macam seku. Lapan laju. Eh, tak ingat hari ni poso. Allah, hari ni tak ingat poso. Tengok semua, kat bibi eh. Mana remote? Allah! Hello? Duduk mana tu? Sini mata. Boleh panggil aku masa ni. Dah, aku duduk kerja. Baung panggil aku masa ni. Ngambil remote depan tu. Letih. Ha? Gapo? The fucking eagle double G. Snoop Dogg.